Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Saudara penerbit dan Ustaz Mahdi Syarudin, sidang pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, kita sedang membincangkan ayat ke-46 dari surah Al-Kahfi, dan selepas itu kita akan meninjau ayat-ayat yang berikutnya kaitan dengan episod yang menceritakan tentang pemilikan harta dan anak bina oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Maksudnya, harta benda dan anak bina itu adalah perhiasan hidup di dunia, dan amal salih yang kekal faedahnya lebih baik di sisi Tuhanmu sebagai pahala balasan dan lebih baik sebagai asas yang memberikan harapan. Demikianlah sidang pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, keseimbangan yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kita menangani fitnah harta dan anak-anak yang sebenarnya menduduki posisi yang tertinggi dari titik lemah ataupun kelemahan manusia. Harta dan anak-anak memiliki potensi yang sama menghantar kepada kita, memberikan kepada kita kebaikan, atau sebaliknya menjerumuskan kita kepada dosa dan kemaksiatan. Maka sewajarnya peringatan Allah dalam konteks fitnah harta dan anak-anak yang sentiasa, yang patut kita sering letakkan dalam minda kita, dalam fikiran kita, ia mencerminkan kasih sayang Allah yang layak untuk diingat. Dan sebenarnya Allah Subhanahu wa taala turut berfirman dalam surah yang lain, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alaiha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Firman-Nya, maksud, wahai orang-orang beriman, peliharalah diri kamu dan kaum keluarga kamu dari api neraka, yang mana api neraka ni bahan bakarannya iaitu terdiri dari manusia dan batu-batu, yang mana dalam neraka ini ada malaikat yang kasar sikapnya, yang bengis perangainya. Mereka tidak melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala terhadap segala suruhan Allah, dan mereka melakukan semua suruhan Allah dengan taat dan patuh. Jadi kita sudah pun melihat kaitan ayat ini dengan beberapa ayat dari surah At-Taghabun, beberapa ayat dari surah Al-Anfal, dan dari surah At-Tahrim, nak menggambarkan tentang kepentingan untuk kita mengerti kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, satu peringatan yang dapat kita pelajari bersama-sama. Ya Allah, hebatnya kalau kita dapat mengkaji sejarah para sahabat. Sebagai contohnya seorang bernama Mu'adz bin Jabal yang telah pun mendidik anaknya yang dinamakan dengan Abdul Rahman, yang serta ke mana sahaja mereka pergi, ayahnya pergi, ke mana sahaja utusan dihantar Nabi SAW ke Yaman, ke utara, dan akhir sekali meninggal dunia bersama dengan ayahnya dalam satu wabak ta'un yang berlaku di Jordan. Jadi sidang pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, sebenarnya dalam pendidikan anak-anak ini, kita sebagai umat Islam merupakan orang yang beruntung, kerana segala perkara ini diajar dalam Al-Quran, diajar dalam sunnah Nabi SAW. Berbanding dengan masyarakat lain, sebagai contohnya pandangan yang dikemukakan oleh Jean-Jacques Rousseau, satu pandangan yang diukir, disebut oleh Syekh Profesor Dr. Muhammad Uqlah dalam kitabnya Tarbiyatul Aulad fil Islam. Bagaimana pandangan Jean-Jacques Rousseau ini? Orang yang tidak beriman melihat kewajaran anak itu untuk explore apa sahaja yang dikehendakinya tanpa ada batasan. Nanti bila dia ditimpa satu musibah,
Contohnya, dia nak memanjat pokok, kita tak boleh menghalang dia, biar dia panjat pokok sehingga dia jatuh, patah tangannya, baru dia belajar. Apakah begini cara pendidikan yang diajar oleh Quran, yang diajar oleh Nabi SAW? Jadi kita merupakan orang yang beruntung kerana segala perkara yang diajar, yang sepatutnya diamalkan, sudah pun terdapat dalam Quran, terdapat dalam hadis Nabi SAW. Antara kitab yang paling baik menghuraikan pendidikan anak-anak yang perlu kita miliki, iaitu kitab Tarbiyatul Aulad fil Islam, karangan Syekh Dr. Abdullah Nasir Ulwan. Dan Alhamdulillah telah pun diringkaskan buku ni mengikut versi bahasa Melayu, dipermudahkan dengan gambar-gambarnya dalam sebuah buku yang saya ringkaskan, namanya Anakku Hebat, Anakku Salih. Mudah-mudahan dapat bermanfaat kepada kita semua. Buku ni hanya merupakan satu ringkasan. Buku yang lebih tepat untuk kita miliki sebenarnya iaitu Tarbiyatul Aulad fil Islam, karangan Dr. Abdullah Nasir Ulwan. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, kita dah lihat kaitan bagaimana dimaksudkan dengan fitnah. Fitnah, kata Al-Imam Muhammad bin Ali Asy-Syaukani, bukannya bermakna buhtan yang orang Melayu fahami. Fitnah yang dimaksudkan oleh orang Melayu, istilah mereka gunakan, fitnah ni mengenakan seseorang menyampaikan satu perkara yang tidak benar tentang seseorang. Dia lebih kurang macam mengumpat, tetapi ditambah pula dengan perkara-perkara yang tidak sepatutnya berlaku pada individu itu. Pada satu hari Nabi SAW menanya para sahabat, "Atadruna mal ghibah?" Kamu tahu tak apakah itu mengumpat? Lalu sahabat-sahabat menanya kepada Nabi SAW, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Nabi menjelaskan, "Zikruka akhaka bima yakrah." Kamu menyebut padanya sesuatu perkara yang dia tidak sukai. Lalu sahabat-sahabat tanya, "Wahai Nabi, apakah kalau kita menyatakan sesuatu perkara yang ada pada dirinya, kami menyebut di belakangnya, apakah itu mengumpat?" Maka kata Nabi SAW, itu juga adalah mengumpat. Dan bila kamu menambah padanya perkara yang tidak ada padanya, kamu sudah pun faqad bahattahu, kamu sudah pun memfitnahnya. Orang Melayu sebut fitnah, sebenarnya bahasa Arab sebut buhtan. Kalau fitnah, terminologi yang digunakan oleh Al-Quran, digunakan dalam bahasa Arab. Kata Al-Imam Muhammad bin Ali Asy-Syaukani, seorang ulama yang terkemuka di negara Yaman, beliau menjelaskan maksud fitnah dalam ayat Allah, perkara yang subjektif. Barangkali boleh mengundang implikasi negatif, barangkali boleh menyebabkan seseorang mendapat implikasi positif, dapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Terpulang kepadanya bagaimana dia menggunakan, dia menghadapi fitnah yang diberikan, yang berlaku dalam hidupnya itu. Itu sebab kalau kita lihat dalam ayat yang menceritakan tentang anak-anak ini tadi, Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan, mengingatkan kita, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa anna Allaha 'indahu ajrun 'azim. Iaitu dalam ayat ke-28 surah Al-Anfal. Dan dalam surah At-Taghabun pun Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan perkara yang sama, innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu 'indahu ajrun 'azim. Anak-anak kamu dan harta benda kamu menyebabkan kamu berlaku fitnah pada kamu, tetapi di sisi Allah itu pahala yang besar. Jadi maknanya kalau betul penggunaannya, penyelenggaraannya, maka kita akan dapat pahala di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, seperti yang telah dijelaskan dalam hadis riwayat Muslim. Nabi telah bersabda, "Idza mata ibnu Adam inqata'a 'amaluhu illa min thalathin." Mati seseorang daripada kita, yang tinggal di sisi Allah kiraannya ada 3 sumber sahaja. Yang pertama, sadaqatin jariyatin, sedekah jariah. Yang kedua, waladin salihin yad'u lahu, anak yang salih yang mendoakan baginya. Yang ketiga, ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang dimanfaatkan. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, berlumba-lumbalah kita untuk melakukan perkara-perkara yang menyebabkan amalan kita terus bernilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala walaupun kita sudah meninggal dunia. Sedekah jariah, membantu pembinaan madrasah, membantu pembinaan sekolah, membantu pembinaan rumah anak-anak yatim. Dan kemudian memasukkan ilmu yuntafa'u bihi, ilmu yang dimanfaatkan. Kita ajar kepada orang Islam cara bagaimana mereka nak survive hidup. Kalau kita membuat goreng pisang sebagai contohnya, goreng pisang yang enak, kita ajar orang Islam yang lain, rezeki Allah bagi. Dan yang dia ajar pula, janganlah buka gerai tepi gerai kita. Ini menambahkan pemusuhan, namanya menyebabkan pemusuhan. Rezeki Allah ni banyak, cari corner-corner mana untuk kita berniaga. Dan yang ketiga, waladin salihin yad'u lahu, perelokkanlah pendidikan anak-anak. Kita sudah kemukakan kisah yang menggambarkan kegagalan seorang bapa
yang mendidik anaknya dengan betul menyebabkan anak itu derhaka kepadanya. Dan anak itu dinilai oleh Abu Bakar, oleh Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu an, menderhakainya kerana dia menderhakai anak itu terlebih dahulu. Baik sidang muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, kita melihat pula bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyambung kisah tentang manusia di dunia ini pada ayat ke-47, penutup pada kehidupan mereka. Sebelum itu, elok kita lihat pandangan yang dikemukakan oleh Syekh Qutb dalam tafsirnya Fi Zilalil Quran. Wa hakadha yatanazaqu at-tawjih al-ilahi li Rasul sallallahu alaihi wasallam fi an yasbir nafsahu ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Kita dapat melihat kaitan jalinan antara ayat yang ke-46 ini dengan ayat-ayat sebelumnya. Allah Subhanahu wa taala sudah mengingatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya berdamping dengan orang-orang beriman. Kerana dengan berdamping dengan orang-orang beriman ni, hati menjadi hidup berbanding dengan mendampingi orang-orang yang lalai. Dan telah kita bincangkan pandangan Syekh Qutb, apakah ini maksudkan dengan al-ghaflah, al-ghafilun, wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wa taba'a hawahu wa kana amruhu furuta. Antara yang boleh kita recall semula, kata Syekh Qutb, tanda orang yang lalai ini, orang yang lalaikan hati oleh Allah Subhanahu wa taala ini, iaitu mereka yang cukup mementingkan wang ringgit. Hubungan silaturahim tidak diambil peduli. Yang diambil pedulinya, yang paling penting dalam hidupnya, berapa banyak dia boleh dapat duit. Walaupun menganiaya orang lain, menzalimi orang lain, menipu orang lain, itu adalah salah satu tanda orang yang ditimpa penyakit ghaflah. Yang kedua, kata Syekh Qutb yang telah kita bincangkan, mereka ni tidak suka pada perkara-perkara kebaikan dan ketaatan. Yang ketiga, mereka ni menjauhi majlis ilmu. Ini antara yang disebut oleh Syekh Qutb, telah pun kita bincangkan sebelum ini. Jadi kaitan ayat ke-46 dengan episod sebelum ini adalah untuk menampakkan kepada kita manusia bahawa bila kita berdamping dengan orang-orang yang salih, hati kita menjadi hidup. Bila hati kita menjadi hidup, dia menjadi bu'rah, menjadi satu tempat, titik, fokus rahmat Allah Subhanahu wa taala untuk turun. Dan bila rahmat Allah turun kepada kita, kita ni menjadi pembawa obor hidayah Allah Subhanahu wa taala kepada orang lain. Baik kita seorang ayah, seorang ibu, kita mampu membimbing anak-anak kita ke jalan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah Subhanahu wa taala juga menggambarkan kepada kita kesudahan hidup ini laksana dua orang yang memiliki keimanan salah seorang daripadanya dan seorang lagi memiliki kebun, keimanannya zero. Maka apakah akhir hidupnya? Di dunia lagi dia menderita sebelum menerima penderitaan yang abadi di akhirat. Jadi ini merupakan satu takrir. Takrir ini maknanya satu penjelasan, satu penetapan hukum di sisi Allah Subhanahu wa taala tentang qiyam, tentang values yang Allah jadikan dalam hidup dan juga selepas kematian. Jadi wa tashtari kulluha fi tashihil qiyam bi mizanil aqidah. Kita dapat lihat sebenarnya segala perkara yang berlaku di dunia ini akan menjadi telus, akan menjadi tetap, akan menjadi lebih kuat kalau dia dibina di atas akidah yang kuat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kisah kedua orang sahabat ini mempunyai kaitan dengan kisah yang dikemukakan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang lahirnya penilaian Allah kepada dunia yang akan berakhir dengan debu-debu yang berterbangan, pokok yang kekeringan dan kemudian menjadi debu yang berterbangan. Demikian juga mempunyai kaitan dengan Ashabul Kahfi yang telah kita bincangkan sebelum ini. Semua mereka berhimpun dalam satu aspek kehidupan, kenyataan dalam hidup. Akidah yang benar itu menjamin keselamatan dunia dan juga akhirat. Sekarang kita lihat pada ayat yang ke-47 dan 48 serta 49. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa yawma nusayyirul jibala wa taral arda barizah wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada wa 'uridu 'ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marrah bal za'amtum allan naj'al lakum maw'ida wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma 'amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Sadaqallahul azim. Maksudnya, dan ingatkan, hari kami akan bongkar dan terbangkan gunung ganang dan kau akan melihat seluruh muka bumi ini terdedah nyata. Dan kami himpunkan mereka di padang mahsyar sehingga kami tidak tinggal seorang pun dari mereka.
Dan mereka tetap akan dibawa menghadap Tuhanmu dengan berbaris beratur, sambil dikatakan kepada mereka, kamu sekarang telah datang kepada kami berseorangan, sebagaimana kami telah jadikan kamu pada permulaannya. Bahkan dahulu kamu menyangka bahawa kami tidak akan menjadikan bagi kamu masa yang tertentu untuk melaksanakan apa yang telah kami janjikan. Dan kitab-kitab amal juga akan dibentangkan, maka engkau akan melihat orang-orang yang berdosa itu merasa gerun akan apa yang tersurat dalamnya, dan mereka berkata, aduhai, celakanya kami, mengapalah kitab ni demikian keadaannya? Dia tidak meninggalkan satu perkara yang kecil ataupun yang besar, melainkan semua dikira oleh Allah. Dan mereka mendapati segala yang mereka kerjakan itu sedia tertulis dalamnya. Dan ingatlah, Tuhan kamu tidak pernah berlaku zalim kepada seseorang pun. Masya Allah, muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Sekarang membawa kita kepada episod yang berikutnya. Selepas kehancuran dunia, bawa pula kepada peristiwa yang berlaku di akhirat. Ini kata Dr. Muhammad Najib Al-Kailani dalam kitabnya bertajuk Al-Adab, bagaimana sastra yang terdapat dalam Al-Quran ini merupakan sastra yang paling baik. Satu pendekatan bahasa yang cukup indah. Pendekatan yang Allah Subhanahu Wa Taala pilih dalam Al-Quran, kalau kita lihat kisah ini beralih-alih dari satu episod ke episod yang lain. Kerana dari sudut teknikalnya, manusia ini konsentrasi kepada sesuatu yang disampaikan hanya terbatas dalam satu-satu tempoh saja. Kalau ikut kajian, orang yang bekerja dalam akademik, dia boleh menumpu dalam tempoh 45 minit sahaja. Kalau orang yang bukan dalam akademik, kurang daripada itu. Orang yang kurang daripada mereka ini makin kecil skala penumpuan terhadap apa yang disampaikan. Dengan sebab itu ayat-ayat Al-Quran ni kita melihat dia episod by episod. Dia pergi ke satu episod, tamat episod itu, masuk ke episod baru, kemudian pergi ke episod lain, dan kemudian kembali kepada episod yang awal. Apapun di hujung nanti kita akan lihat pendekatan yang dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini merupakan pendekatan yang paling berkesan dari sudut penceritaan. Itu sebabnya bila kita membaca Al-Quran berpuluh kali, sedang pendengar sekalian, bahkan beratus kali, tidak ada seorang manusia yang beriman kepada Allah pada hari ini daripada dulu sampai sekarang akan mengatakan saya sudah jemu membaca Al-Quran, kerana Al-Quran ini pendekatan yang merupakan pendekatan yang paling memahami fitrah manusia. InsyaAllah kita akan lihat lanjut tentang episod ini pada kuliah akan datang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.